Assalamualaikum dan salam perpaduan. Bersama saya Mazrona Kalinggalan dalam Berita Pagi Sabah edisi Rabu 4 Januari 2023. Kerajaan Negeri akan mengadakan mesyuarat Kabinet hari ini bagi menentukan keputusan dan prosedur operasi standard SOP berhubung kemasukan pelancong dari negara China ke Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata keputusan tersebut akan dimaklumkan selepas mendapat kata putus daripada mesyuarat berkenaan. Besok kita akan mengadakan mesyuarat kabinet untuk membuat keputusan ataupun SOP untuk kita menerima pelancong daripada negara China. Jadi sehingga kita mengadakan mesyuarat besok baru saya boleh buat komen seterusnya. Beliau berkata demikian semasa ditemui media selepas penyerahan bantuan di Balai Raya Kampung Tanjung Aru, Kota Kinabalu. Menurut jangkaan, seramai 1.2 juta pelancong China akan datang ke Malaysia bermula 8 Januari ini dengan janaan pendapatan sekitar 3.6 bilion ringgit. Ia berikutan pengumuman pihak berkuasa China yang membenarkan rakyatnya melancong ke luar negara tanpa perlu memberikan butiran perjalanan meskipun kes COVID-19 dilaporkan meningkat di negara berkenaan beberapa minggu kebelakangan. Sabah antara negeri tumpuan pelawat dari China sebagai destinasi percutian dengan catatan kemasukan pelancong tertinggi sebelum pandemik COVID-19 melanda. Terdahulu Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor menyerahkan bantuan wang ihsan bencana alam RM1,000 kepada 36 ketua isi rumah yang mengalami kerosakan rumah akibat bencana di kampung Tanjung Aru Baru kerajaan uh, memutuskan untuk memberi bantuan 20000 ringgit untuk membina rumah baru itu sebagai tambahan meringankan bebanan mereka manakala yang rosak itu kita bagi 10000 ringgit satu-satu rumah selain daripada bantuan uh, kecemasan tiga KIR yang rumah mereka ranap sepenuhnya akan turut menerima bantuan tambahan RM20,000, manakala 33 lagi KIR lain menerima bantuan RM10,000 bagi membaiki sebahagian besar rumah yang rosak. Satu penempatan atau perkampungan baru dijangka diwujudkan bagi beberapa kampung dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Kundasang yang dikenal pasti berisiko tinggi berlaku tanah runtuh selain kerap terjejas sekiranya berlaku sebarang bencana alam semula jadi. Cadangan tersebut bagaimanapun masih dalam proses untuk diperhalusi secara teliti selain masih dalam rangka kolektif pendataan. Timbalan Ketua Menteri yang juga merupakan Adun Kundasang, Dato' Dr. Joakim Gun Salam, menyatakan perkara tersebut selepas mendengar taklimat pasca bencana daripada Jabatan Kerja Raya di Pejabat Daerah di Ranau. Katanya perancangan ini adalah keperluan jangka panjang buat tiga atau empat buah kampung sekitar Kundasang yang semakin padat dengan pertambahan populasi dan kediaman selain bersiko tinggi berlaku tanah runtuh. Yeah, a long term solution number one maybe Uh, mungkin pejabat daerah also need to look into this bersama-sama dengan orang kampung uh, jabatan tanah dan all the agencies yang ada tempat dia mungkin kita terpaksa mencari satu penempatan atau perkampungan yang baru bagi kawasan-kawasan yang betul-betul berisiko tinggi. Datuk Joakim menjangkakan seramai 2 hingga 3 ribu penduduk akan terlibat dalam pelan perancangan jangka panjang ini. Tambahnya, pelan tersebut mencakupi penempatan baharu yang lengkap dengan kemudahan awam selain sesuai dengan kawasan tumpuan aktiviti pelancongan. Sementara itu berhubung insiden bencana alam pada Isnin di Kundasang, Datuk Joakim memaklumkan pihak pejabat daerah Ranau telah melakukan lawatan ke kawasan terbabit. Hasilnya, kawasan terjejas teruk telah dikenal pasti dan dalam rangka tindakan lanjut bagi pemerhatian pihak kerajaan negeri. Pada masa sama, Datuk Joakim turut memohon agar penduduk terbabit sentiasa mengambil langkah berjaga-jaga selain segera berpindah ke kawasan selamat sekiranya berlaku hujan lebat maupun sebarang bencana yang boleh memudaratkan. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi Malaysia bersedia mempertimbang mengenai cadangan membuka cawangan bank rakyat di Pekan Pitas. Kesediaan itu berikutan perbincangan Ahli Parlimen Kudat Datuk Verdun Bahanda dengan Menteri Kuskop Datuk Iwan Benedict di Ibu Negeri. Menurut Datuk Verdon, keperluan tersebut sangat mustahak kerana pekan Pitas masih tidak mempunyai sebarang perkhidmatan bank, sekaligus menyukarkan penduduk di daerah tersebut yang terpaksa berurusan di pekan Kota Marudu dengan jarak lebih 50 km hanya untuk mendapatkan perkhidmatan bank. Menurut Datuk Iwan, beberapa kriteria perlu diambil kira termasuklah melihat ketersediaan bangunan yang bersesuaian selain keupayaan capaian perkhidmatan perbankan. Bank Rakyat adalah satu daripada 10 agensi di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi Malaysia. Datuk Verdon turut membangkitkan mengenai keperluan menaik taraf kawasan tamu penjaja dan peniaga kecil di Pekan Kanibungan, Pitas, Kudat dan Banggi selain keperluan program-program pembangunan keusahawanan dan koperasi melibatkan Parlimen Kudat. Dalam pertemuan tersebut, Dato' Iwan turut mengulangi komitmen beliau agar kementerian dan agensi-agensi kementerian di bawah Kuskop agar dapat memberi perhatian lebih terhadap pembangunan usahawan, koperasi, penjaja dan peniaga kecil terutamanya di daerah-daerah luar bandar di seluruh negara khususnya di Sabah dan Sarawak. Beralih ke perkembangan semasa COVID-19, jumlah kes baharu semalam ialah 17 kes bertambah 7 kes berbanding pada Isnin. Menurut kenyataan jurucakap COVID-19 negeri, Datuk Seri Panglima Masih Dimanjun, pertambahan itu selari dengan peningkatan kadar jangkitan kepada 1.82% berbanding 1.46% yang direkodkan pada Isnin. Semalam turut merekodkan pertambahan sampel ujian iaitu sebanyak 933 sampel berbanding 687 sampel ujian pada hari sebelumnya. Hanya enam daerah merekodkan kes jangkitan baharu iaitu penampang dengan 5 kes, Tuaran 3 kes, Kota Kinabalu, Kudat dan Sandakan dengan 2 kes, serta Datuk Putatan dan Tenom masing-masing merekodkan 1 kes. 19 daerah lain tidak merekodkan sebarang jangkitan baharu dalam tempoh 24 jam yang lalu. 14 kes berada dalam kategori 1 dan 2 serta masing-masing 1 kes dalam kategori 3, 4 dan 5. Persatuan Anak Malaysia Sabah PAMs dengan kerjasama Athena Forwardings dan Berhad tampil membantu mangsa fenomena air pasang dan ombak besar di Kampung Forest di Sandakan. Sumbangan berupa air botol dan makanan telah diusahakan persatuan itu dengan melancarkan misi kemanusiaan sejurus bencana alam itu melanda kampung berkenaan pada 25 Disember lalu. Sumbangan berupa air botol dan makanan disampaikan pengarah urusan Athena Forwarding KT Tan kepada di Parlimen Vivian Wong Sherry. Pengurusi PAMS Rosdi Wasli berkata, usaha ini dilaksanakan melalui konvoi misi kemanusiaan dari Kota Kinabalu ke Sandakan. PAMS merupakan pertubuhan bukan kerajaan NGO yang aktif membantu rakyat kurang bernasib baik yang menghadapi musibah sama ada kebakaran, banjir, tanah runtuh, COVID-19 dan lain-lain. Katanya usaha sumpama akan diteruskan sebagai salah satu program kehidupan masyarakat CSR bersama rakyat yang memerlukan bantuan di negeri ini. Fenomena air pasang besar yang melanda pada malam 24 Disember lalu telah meranapkan 110 rumah atas air di Kampung Forest namun tiada kecederaan maupun kemalangan jiwa dilaporkan. Seramai 655 mangsa daripada 114 keluarga yang terlibat telah dipindahkan ke pusat transit melalui program perumahan rakyat PPR Batu Putih pada 31 Disember lalu selepas berlindung di pusat pemindahan sementara PPS Sekolah Kebangsaan Sungai Anip 2. Persatuan Thalassimia Sabah menyasarkan untuk melaksana lebih 20 program derma darah setiap bulan di 11 cawangan persatuan itu sepanjang tahun ini. Presidennya Francis Mujim berkata ia sebagai usaha membantu meningkatkan lagi kutipan darah bagi kegunaan pesakit Thalassimia di negeri ini. Pelaksanaan program berkenaan akan melibatkan kerjasama rapat pelbagai agensi kerajaan, swasta serta badan bukan kerajaan NGO. At least dengan demikian kita akan dapat membekalkan atau menyediakan uh, darah yang apa yang uh, sempurna ataupun cukup bagi mereka. Berdasarkan rekod Kementerian Kesihatan, jumlah kumulatif pesakit telesmia di Sabah pada tahun 2021 adalah seramai 1,932 orang. Dalam pada itu, Francis turut memaklumkan pihaknya kini memfokuskan pelaksanaan program kesedaran mengenai kepentingan melakukan ujian saringan telesmia, terutama kepada pasangan yang ingin berkahwin. Ia sejajar matlamat Persatuan Telesmia Sabah untuk memutuskan rantaian telesmia major di Sabah menjelang tahun 2030. Dengan mengetengahkan tarian etnik daripada cerita rakyat suku kaum Dusun Kimaragang membawa tuah kepada kumpulan Pratama Legacy apabila dinobatkan sebagai Johan Festival Tari Malaysia 2022 pada 19 Disember lalu. Kejayaan tersebut membawa pulang hadiah wang tunai berjumlah RM16,000. festival yang berlangsung di Panggung Sari Istana Budaya Kuala Lumpur itu menyaksikan kumpulan ini berjaya menewaskan lapan kumpulan lain yang bertanding. Pengasas dan koreografer Pratama Legacy, Fazli Kiran berkata, seramai 13 penari terlibat dalam pertandingan berkenaan mengambil masa latihan kira-kira 35 hari untuk menghasilkan karya seni tari itu. Katanya meski berdepan pelbagai cabaran sebelum pertandingan, komitmen dan kerjasama yang diberikan oleh semua penari dan kru terlibat terbukti berjaya menawan hati juri. Etnik kreatif kami bawa kami ketengahkan cerita rakyat daripada suku kaum dusun Kimaragang, uh, cerita rakyat berkenaan dengan kucing-kucing sebab agak lain dan mungkin boleh timbulkan satu uh, suasana yang unik sebab uh, pilihan tu jarang diketengahkan atau mungkin tak pernah diketengahkan. Beliau berkata demikian selepas menjadi tetamu di Sabah FM dalam segmen seleksi konti radio bervisual Sabah FM. Fazli turut menjangka akan meluaskan karya seni tari ini hingga ke peringkat antarabangsa selain terus berusaha menghasilkan karya kreatif menggunakan inspirasi masyarakat etnik tempatan. Sementara itu, bagi Kapten Kumpulan Pratama Legasi berkata, kunci rahsia kejayaan mereka adalah mempunyai kekuatan mental, disiplin dan menepati masa dalam setiap latihan. Apa yang paling penting, ya kuat mental. ya Sebab uh, every time practice, uh, we all become professional. Tidak macam di luar, kalau di time practice, kami akan more to discipline, professionalism. professionalism. Mm is very important lah. ya yeah. oh, masa yang tepat Fazli turut berkongsi harapan untuk pembentangan bajet akan datang turut memberikan tumpuan terhadap usaha penggiat seni tari dalam mengetengahkan etnik budaya Malaysia ke peringkat antarabangsa Pertandingan tersebut turut mendapat kerjasama daripada Lembaga Pelancongan Sabah Jabatan Kebudayaan Kesenian Negara dan Lembaga Kebudayaan Sekian perkembangan dari Sabah, dapatkan lebih banyak perkembangan semasa di laman Facebook rasmi berita RTM Sabah. Saya Mazrona Kalinggalan, salam hormat dan salam perpaduan.